Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera guys. Okay, dalam video ni saya nak kongsikan kepada you guys ada satu sukan unik yang baru masuk dalam Malaysia tahun 2024 ni, drone soccer. Persatuan yang memulakan drone soccer ni dikenali sebagai nama Malaysia UAV Alliance Association atau MUVA. MUVA bermula mencari pasukan dari peringkat sekolah sehingga ke peringkat dewasa dan akan open kepada anda semua. Tujuan drone soccer ini untuk mencari seramai mungkin pasukan dari pelbagai peringkat untuk menguji dan mengasah kecekapan, kepantasan dan keberanian peserta dalam pertandingan. Untuk mengetahui lebih lanjut, you all boleh follow kami di MUVA dan jumpa anda di Drone Soccer Malaysia. Bye-bye.